Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang untuk lesson hari ini. Hari ini kita akan belajar macam mana cara untuk kita dapatkan angle kamera. Kita akan belajar macam mana untuk membuat depth of field dan juga kita akan belajar macam mana cara untuk rendering di dalam Cycles. Okey, katalah kita dah ada satu scene. Sebagai contoh, saya ada 4 cawan seperti yang kamu semua nampak sekarang, and saya akan enable dalam mode rendered. So inilah dia punya objeknya, dan kamu pun pusing untuk cari angle kan. Tapi kalau untuk render, kita tak boleh render terus daripada angle yang kita nampak sekarang ni. Sebab apa? Sebab dalam Blender, apa yang kita nampak dalam kita punya 3D space tak sama dengan apa yang sedang kamera fokus. Okay, jadi untuk render dan tentukan kita punya fokus untuk rendering, kita perlu tekan button kamera ni, toggle the camera view. So bila saya klik, okay, sekarang kita nampak inilah pandangan daripada kamera, dan inilah image yang akan terhasil bila kita render nanti. Okay, jadi untuk kita gerakkan, dapatkan angle yang betul, kita perlu buat beberapa setting. Pertama sekali, dekat keyboard tekan N, kemudian pergi pada view, and pastikan kita tick camera to view. Okay, kalau tak tick camera to view ni, apa yang jadi bila saya nak cari angle, okay, pandangan kamera tadi dah hilang. So saya tekan balik semula kamera, and now saya klik camera to view. Then bila saya orbit, okay, barulah seolah-olah kamera tu yang sedang mencari angle. Kita setting dulu dia punya angle kamera. Okay, yang kedua, make sure kamera ni selected. Okay, kalau tak select, kita boleh klik pada kita punya outline ni dekat atas ni, ataupun kita boleh terus klik pada bingkai kamera ni di dalam kita punya 3D space. Okay, now dia dah aktif, and pergi pada setting kamera dekat bawah ni. Setting ni hanya akan keluar bila kita select kita punya kamera. Kalau saya tak select, dia tak keluar. So kita select kamera, and barulah setting tu keluar. Okay, pergi pada setting kamera tu. Okay, dekat sini kita boleh buat beberapa jenis setting. Pertama sekali, kita boleh setkan dia punya focal length. Secara default, Blender akan bagi 50mm, bermakna ini adalah lens 50mm. Okay, seolah-olah kita menggunakan kamera yang ada lens 50mm. Kita boleh ubah kepada lens lain, contohnya lens fisheye 10mm. Okay, dia akan jadi macam tu. Ini lens fisheye, ataupun kepada apa saja saiz lens yang kita mahukan. Saya ambil contoh 35mm. Dia lebih natural. Carilah angle yang kita nak, kita boleh setting. Okay, itu yang pertama tentang camera angle. Yang kedua, apa lagi yang kita boleh buat pada kita punya kamera ni adalah dia punya depth of field. Okay, kalau kita tengok pada setting kamera ni, kita tengok ke bawah sikit, and ada satu setting depth of field. Kita boleh tick depth of field ni, and kita boleh tentukan nak fokus objek yang mana satu. Okay, sebagai contoh, saya ambil eyedropper ni, saya klik pada cawan di depan sekali. Jadi kamera akan lebih fokus cawan tu, dan yang lain akan blur. Kita boleh ubah dia punya depth of field dengan dia punya f-stop kepada satu value yang kita rasa cantik lah. Saya ambil 1.2, very wide aperture, and kita boleh nampak cawan dekat belakang tu dia semakin blur. Ataupun kita boleh pindahkan dia punya fokus, kita pangkah, select balik eyedropper, saya pilih cawan di belakang sekali. So cawan yang di belakang sekali tu akan lebih fokus berbanding dengan cawan-cawan yang lain. Okay, itu untuk setting kamera dan juga setting kita punya lens. Okey, seterusnya kita akan tengok macam mana untuk render. Okey, untuk render kita pergi pada render setting. Okey, dalam Blender kita ada dua jenis render, iaitu render untuk EV dan juga Cycles. Okey, kalau EV ni
Eevee dia akan render 100% di dalam Blender. Dia tidak menggunakan graphic card langsung. Cuma kalau Eevee kita tengok sekarang, dia punya hasil memang lain dengan yang kita nampak tadi. Tapi ini kita boleh betulkan. Sekarang ni kita tengok dulu render di dalam Cycles. Render dalam Cycles, dia akan buat secara real time, bermakna kita tak perlu setting yang begitu banyak. Gambarnya akan terus nampak real. Cuma kita perlu setting di sini sama ada kita nak render Cycles dengan CPU ataupun GPU. Kalau kita ada GPU dan option GPU compute ni boleh, kita pilih dah GPU compute. So dia akan render lagi laju disebabkan dia akan render dekat kita punya graphic card. Kemudian pada setting bawah ni, max sample untuk sampling viewport dan juga render. Apa makna viewport dengan render ni? Viewport adalah apa yang kita nampak sekarang dalam kita punya 3D space. Ini kita punya viewport. Saya boleh set render kepada 512. Dia akan setting kita punya ni. Dia akan setting kita punya viewport kepada 512 sampel. Kalau saya setting lebih tinggi, dia akan sampling lagi tinggi lah. And of course dia akan lagi cantik, tapi dia akan makan masa untuk render. Pada sampling render ni pun kita boleh setting kepada 512. Dekat sini sebenarnya dia bagi sampling. Kita boleh tengok semasa kita buat dalam kita punya Blender ni, kalau 512 gambar dia dah agak okey, dah agak cantik. So kita boleh setting juga kita punya render nanti kepada 512. Kalau kita tengok sekarang ni, gambar ni ada banyak noise. So saya boleh klik pada denoise dekat viewport and denoise juga pada render nanti. Jadi noise pada gambar tu akan hilang. Sekarang ni saya punya image ni dalam mode 512. 512 still lagi nampak cantik, tak ada masalah. Kalau nak turunkan kepada 256, kali ni dia akan sampling sebanyak 256 pula. Kita cuba tengok macam mana 256 punya preview. So inilah dia rendering preview pada kita punya viewport dalam 256 punya sample. So 256 pun agak okey, masih lagi acceptable. Then kalau kita rasa 256 okey, kita pun set pada kita punya render kepada 256. Lepas tu kita pergi pada render and klik render image. Jadi sekarang Blender akan renderkan kita punya gambar tadi sebanyak 256 sampel. Kita tunggu sampai dia siap. Bila dah siap render, kita boleh nampak tak ada lagi nombor-nombor yang bergerak dekat kawasan atas ni. Dan kalau kita dah puas hati dengan gambar ni ataupun kita rasa kurang, kita boleh naikkan lagi sampel pada render setting tadi. Tapi kalau dah okey, untuk save gambar ni, pergi pada image, save as, pilih PNG, RGB, dan kita boleh bagilah nama, and kita boleh set dekat mana kita nak save. Lepas tu just tekan save image as. Itu saja pada minggu ni. Kita dah belajar macam mana cara untuk setting kita punya kamera dan juga untuk kita render di dalam mode Cycles. Untuk mode EV akan ada satu lesson yang khas, sebab mode EV ni diperlukan setting yang lebih, terutama sekali bila kita menggunakan objek-objek yang mempunyai transmission ataupun objek-objek yang transparent, yang see-through. Itu pada lesson yang akan datang. Jadi itu saja untuk minggu ni. Kita akan jumpa lagi pada lesson yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.